3. Tara! Baby try me, Furaiha in the house. Okay, sebenarnya baby trial set ni dah lama sampai, tapi baru hari ni nak buat video. Okay, jom kita tengok apa ya ada dalam ni. Okay. Ketiga-tiga item cukup. Okay, pastikan dapat tiga-tiga item ni kalau beli trial set. Okay, jom perkenalan kepada kenalan dengan sabun dia. Ini adalah sabun Aqua Batu Sauda. Sabun Aqua Batu Sauda ni boleh tahan dalam 2 bulan 30 gram. 2 bulan pakai. Kalau jenis yang suka sabun dengan badan, mungkin sebulan sajalah. Okay, yang semua ramai bertanya kan apa biji hitam tu adalah biji batu sauda, bukannya tahi lalat. Okay, kalau nak tahu best tak best, kenalah dapatkannya dengan Fitrah. Okay, next krim dia. Ini pun best kat ni krim ni. Okay, ini adalah krim Luminous DD Cream. Luminous DD Cream ni 5 ml. Saya pakai sikit saja pun dah cukup. Dan buatkan muka kita nampak natural, tak nampak macam muka putih, tangan hitam. Kan? 5 ml water base. Okay. Next pada Glow Booster Cream. Glow Booster Cream ni 5 gram dan boleh jadikan sebagai pelembab. Memang sangat best. Dan orang selalu tak perasan dia orang dah habiskan pakai Glow Booster Cream ni sebab dia tak melekit kan. Okay, jadi kalau nak tahu best ke tak best, kena try sendirilah. Trial set ni murah saja. Kalau nak tahu harga dengan lebih detail, bolehlah hubungi Fitrah. Okay, bye. Jumpa lagi untuk next video maybe. Annyeong.